Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada 13 Mac yang lepas, saya telah muat naik sebuah video react yang berjudul Ustaz Dr. Lukman cuba membela amalan selawat antara terawih tetapi gagal. Dan semalam, Ustaz Dr. Lukman telah pun membuat naik satu posting sebagai jawapan ke atas video saya itu. Saya apabila pertama kali melihat jawapannya itu, saya menyangka beliau akan balas dengan dengan dalil, dengan hujah secara ilmiah. Tetapi 12 poin yang beliau kemukakan itu, satu pun tidak ada yang bersifat ilmiah. Ianya adalah sekadar kritikan sahaja yang kritikan itu sebenarnya kembali kepada Ustaz Dr. Luqman. Kenapakah saya berkata demikian? Dua sebab. Pertama, apabila seorang ahli akademik dan bukannya calang-calang ahli akademik, seorang yang memikir, ya, seseorang yang memegang sijil PhD, okey, tidak mampu membalas secara ilmiah maka ketidakmampuannya itu menjadi kritikan ke atas dirinya sendiri. Maka reply posting jawapan Ustaz Dr. Lukman itu menjadi kritikan ke atas dirinya sendiri. Meskipun beliau pada awalnya ataupun tujuan asalnya mungkin hendak mengkritik saya tetapi semua poin yang beliau kemukakan, 12 poin itu kembali ke atas diri beliau sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, dalam jawapannya itu Ustaz Dr. Lukman beberapa kali memberi penekanan untuk ambil ilmu daripada ahlinya. Okey, sekarang ini apakah keahlian Ustaz Dr. Lukman? Para penonton yang dirahmati Allah, semata-mata seorang itu ialah ustaz. Semata-mata seorang itu ialah pensyarah dalam jurusan agama di sebuah universiti. Ia bukanlah uh, hujah bahawa beliau itu seseorang itu adalah ahli dalam bidang agama. Kena tengok juga orang itu spesifik. Orang itu keahliannya dalam bidang apa? Okey, kalau kita rujuk kepada blog Ustaz Dr. Lukman sendiri Di mana beliau menceritakan Biodatanya sendiri Sebagaimana tangkap layar ha, Panjang juga Saya kemukakan dua di sini Kepakaran beliau Keahlian beliau ialah Dalam bidang hafazan Al-Quran Kiraat dan Taranum PhD beliau juga dalam bidang Taranum ha, Website beliau tu mungkin Beliau tidak update Tapi PhDnya tu telah pun Setahu saya telah pun lengkap lah Dalam itu dalam website tu beliau kata dalam proses kan. Jadi keahlian Ustaz Dr. Lukman ialah dalam bidang hafazan, dalam bidang kiraat dan dalam bidang taranuh. Kita sedang bincang bab maka, kita sedang bincang bab sunnah dan bida'ah. Bukan dalam bidang kiraat, Bukan dalam bidang hafazan, bukan dalam bidang taranum. Maka nampaknya Ustaz Dr. Luqman sendiri telah berbicara satu topik yang di luar keahliannya. Maka sekali lagi jawapannya itu mengkritik dirinya sendiri sebab beliau nak mengkritik saya sebagai orang yang bukan ahlinya. Tetapi beliau juga bukan seorang ahli dalam topik yang sedang dibicarakan. Kita bincang apa? Sunnah atau bida'ah. Melakukan. Um, bacaan-bacaan selawat sebagaimana yang lazim dilaksanakan di Malaysia. Sementara keahlian beliau ialah dalam bidang hafazan, kiraat dan taranum. Ini beliau sendiri cerita ya. Jadi beliau sendiri bukan pakar dalam bidang yang beliau asalnya tulis di Facebooknya itu. Okey. Malah kalau kita rujuk dalam uh, Facebook Ustaz Dr. Luqman di profilnya itu, sebagaimana tangkap layar beliau sendiri tulis panel tanyalah Ustaz TV9. Okey, saya nak tanya panel ni umum ke panel dalam bidang hafazan, kiraat dan taranum sahaja ataupun umum. Okey, kemudiannya Madrasah Al-Quran TV Al-Hijrah. Okey, ada kaitan dengan Al-Quran. Tilawah Interaktif. Okey, ada kaitan dengan Al-Quran. Muhasabah yang ni saya tak tahu. Bismillah TV3, Radio Ikim. Adakah dalam program-program itu Ustaz Dr Lukman berbicara pelbagai topik atau topik yang merupakan keahlian Ustaz Dr Lukman yang ini hafazan, kiraat dan taranum? Okay. ha, tanya dulu sebab saya tak pernah tonton semua ni, jadi saya tak tahu ya. Maka uh, posting pertama, jawapan pertama Ustaz Dr Lukman saya tak perlu ulas, saya tak perlu react kerana dalam jawapannya itu sendiri terkandung dua kritikan ke atas diri Ustaz Dr. Lukman sendiri. Baik, terhadap posting beliau yang pertama itu, agak ramai yang komen dan mengkritik beliau dalam apa yang uh, beliau lakukan itu. Ya, Maka Ustaz Dr. Lukman memuat naik posting yang kedua sebagaimana tangkap layar yang ini kenapa saya tidak menjawab kritikan. Okay? Uh, jadi uh, beliau pun ini kita sebut sebagai apa? Damage Control. Beliau sendiri sedar yang posting awalnya tu sebenarnya telah pun mem memberi image negatif kepada dirinya. Maka ini yang disebut sebagai Damage Control. Damage Control ni apa? Bagi para penonton yang mungkin baru di saluran saya, Damage Control ni asalnya digunakan di pelantar minyak. Pelantar minyak di laut tu, yang tengah cari gali minyak tu kan. Apabila berlaku kebocoran, apabila berlaku kebakaran, maka mereka akan cuba mengawal. Aa, kebakaran, kebocoran yang berlaku untuk meminimakannya, meminimakannya sehingga akhir mensifarkannya. Maknanya tak ada damage lagi lah dah. Dan istilah damage control ini kemudiannya digunakan dengan lebih luas dalam pelbagai bidang, dalam pelbagai jurusan yang lain. Ringkasnya berlaku sesuatu kesalahan, berlaku satu kesilapan, maka you have to control the damage, minimize it and then zero in. ya. Yeah? Jadi ini juga berlaku dalam perbincangan ilmiah. Apabila seseorang itu telah melakukan kesalahan, maka dia buat naik posting yang kedua sebagai damage control ke atas posting yang pertama. Cuma kita hendaklah lihat apakah damage control itu meminimalkan damage. Ha, damage sebab kerosakan. Okey, saya ulang balik. Cuma kita kena lihat apabila usahanya untuk membetulkan kerosakan yang pertama itu berjaya meminimalkannya berjaya menyif mensifarkannya men atau memburukkan lagi keadaan does the damage control help improve the situation help improve to minimize the damage and then zero it or it worsen the situation ya yeah? baik jadi dalam video ini saya nak ulas posting kedua ustaz Dr. lukman dan bukannya posting pertama ya yeah? Baik, sebelum itu, baik untuk posting pertama mahupun posting kedua, saya maklum bahawa Ustaz Dr. Lukman tidak menyebut nama sesiapa secara spesifik. Okey, jadi aa, untuk mengetahui Ustaz Dr. Lukman ni sedang bincang tentang siapa, maka saya pun scroll FB beliau, banyak-banyak juga saya scroll, mungkin beliau sedang bincang dengan sesiapa lain ke apa ke, nampaknya tak ada nampaknya macam saya lah sebab saya yang react posting beliau kan posting beliau yang asal tentang selawat antara tarawih itu sehari dua sebelum Ramadan lagi okey dan kemudiannya apabila ustaz Dr Luqman sebut pilot pilot mana lagi kan ha okey jadi saya faham yang ustaz Dr Luqman sedang berbicara tentang saya jadi kenapa saya tidak menjawab kritikan maksudnya kenapa ustaz Dr Luqman tidak menjawab kritikan saya. Baik, beliau memberi beberapa poin, lima poin Ayuh kita semak, ayuh uh, saya react satu persatu poin yang beliau kemukakan ya. Poin pertama, bagi mereka yang menuduh saya tidak mampu membalas perhatikan hadis Nabi SAW, Daku adalah ketua di syurga. Di dasarnya adalah seorang yang meninggalkan perdebatan sekalipun ia benar. Dalam kurungan riwayat Abu Dawud dengan darjat yang hasad. Baik, Ustaz Dr. Lukman, saya nak tanya, lafaz hadis ni ustaz ambil daripada mana? Sebab kalau kita rujuk dalam kitab Sunan Abu Daud sebagaimana tangkap layar sekarang ini, hadis nombor 4167 atau penomboran lain hadis nombor 4800, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayo sama-sama kita baca ana zaimun bi baitin fi rabadil jannati liman tarakal miraa wa in kana muhirqan apakah maksudnya ana yakni aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zaiman menjamin ataupun menjanjikan bi baitin dengan sebuah rumah fi rabadil jannati di pinggir syurga di tepi syurga liman bagi orang yang taraka meninggalkan al miraa Al-mira'a ah ni ialah perdebatan ataupun jidal perdebatan yang akan menyebabkan yang dibimbangi akan menyebabkan seseorang itu melakukan kebatilan semata-mata untuk menang. Maknanya bila kita nak debate, kita tengok dulu orang tu. Apakah dia orang yang amanah, orang yang ada integriti, orang yang ada kematangan dan dia akan berhujah ataupun mengemukakan hujah-hujahnya dengan amanah dan jujur. Ataupun dia jenis yang akan pusing, akan mengatakan perkara-perkara yang tak sepatutnya seperti bertanya ASBN lah, seperti sebelum debate minta rujukan. Dah bagi rujukan tak baca. Kemudian bila dibagikan uh, hujah, kata tak ada pula. Mana ada je tu? Padahal dah bagi rujukan apa lah pun. Maklumlah siapa. Bukan-bukan ya? Ustaz Dr. Uman kita Yang lain tu lah, yang lain tu. Okay? Jadi bila kita nak debate, kita tengok dulu dengan siapa kita nak debate. Kalau orang itu dibimbangi akan menyebabkan dia melakukan kebatilan dalam debat tersebut, maka kita tinggalkannya. Tapi jika dalam debate, dalam rangka nak debate, sebelum debate tu kita tengok dia ni orang yang amanah, orang yang jujur, ada integriti, maka mungkin dalam debat ni aku sendiri dapat belajar. Maka itu okey. Maka hadis ini al-mira'a merujuk kepada apa? perdebatan yang dibimbangi akan menyebabkan seseorang itu melakukan kebatilan. Okey, ni siapa pula punya pandangan ni? Okey, sila rujuk Sunan Abu Daud, edisi Tahqiq Syekh Shu'aib Al-Arnaud dan sahabat-sahabatnya di bahagian nota kaki, beliau ada menjelaskan apakah maksud Al-Mira'ah. Okey wa in kana meskipun dia aa, benar meskipun kebenaran berada di pihaknya baik kita bandingkan dengan lafaz yang dikemukakan oleh Ustaz Dr Lukman ya daku adalah ketua di syurga di dasarnya adalah seorang yang meninggalkan perdebatan sekalipun dia benar bandingkan dengan lafaz hadis Aku menjanjikan, aku menjaminkan sebuah rumah di tepi syurga bagi sesiapa yang meninggalkan perdebatan meskipun dia benar. Nampak tak bezalah lafaz kat situ? Sekarang ni ustaz, ustaz ambil lafaz ni dari eh, mana? Boleh boleh bagi rujukan ke sebab sunah Abu Daud, inilah hadis sunah Abu Daudnya tu. Haa, okey. Baik. Kemudian ustaz kata uh, darjah hadis ni hasan Ustaz ke uh, keahlian ustaz bukan dalam bidang hadis ustaz tak mampu menilai darjat hadis maka siapakah ahli hadis yang menilai hadis ni sebagai hasan kalau ustaz ahli hadis kalau seorang ustaz kepak kalau ustaz kepakaran dalam bidang hadis lalu ustaz kata hasan okeylah it is your feel kalau bukan siapa yang menilainya hasan kan sekarang ni ustaz katakan kita kena rujuk ahlinya ustaz bukan ahli dalam bidang hadis Baca lafaz hadis pun salah. Bukan baca. kemukakan lafaz hadis pun salah. Sekarang ni Hasan. Siapa yang kata Hasan? Alright. Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Ayo kita ambil iktibar daripada hadis ini. Saya sambung baca lagi ya. Wa, wa, ini sebagai tambahan lah. Okay. Catatan sisi tambahan ya. Wabi baitin fi wasatil jannati liman tarakal kaziba wa in kana mazihan dan aku menjamin rumah sebuah rumah di tengah-tengah syurga bagi sesiapa yang meninggalkan pe, meninggalkan berdusta meskipun sekadar nak bergurau alah aku nak cerita-cerita je aku nak bagi orang happy saja lalu dia pun melakukan pendustaan tak boleh ya maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan sebuah rumah di tengah syurga Tadi tu di tepi syurga. Sekarang ni di tengah syurga bagi sesiapa yang meninggalkan pendustaan meskipun dalam rangka hendak berlawak jenaka. Wa bi baitin fi a'lal jannati liman hassana khuluquhu. Dan aku menjamin sebuah rumah di tempat tertinggi dalam syurga. A'lal jannati di sebuah tempat tertinggi dalam syurga bagi sesiapa yang baik akhlaknya. Jadi para penonton yang dirahmati Allah berdasarkan hadis ini ayuh kita Aa, meninggalkan perdebatan yang kita lihat orang itu aa, tidak akan berdebat secara benar, secara ilmiah, secara matang, secara penuh integriti. Kita ini meninggalkan berdusta meskipun sekadar nak lawak jenaka. Dan kita ini sentiasa berakhlak baik. Moga-moga kita mendapat rumah di tengah di tempat yang tertinggi di dalam syurga. Okey? Tapi poin yang saya nak bawa di sini ialah lafaz yang ustaz kemukakan dalam respon ini tidak berdasarkan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dah hasan tu ustaz kena sampai ustaz kena cakap siapa yang nilai hasan sebab ustaz bukan ahli hadis poin pertama contoh buat bila orang respon poin pertama tu yang paling power yang paling digiz paling soko poin pertama kantoi kantoi seteruk-teruknya okey kantoi yang seteruk-teruknya okay, seteruk baik poin kedua yang ustaz kemukakan ialah Okey, perkara yang telah saya tulis sudah didasarkan dalil dan pandangan ulama dalam isu tersebut. Hanya yang tidak tidak bersetuju itu adalah pandangan mereka. Para penonton yang dirahmati Allah sila rujuk posting asal Ustaz Dr. Lukman dalam isu selawat antara tarawih ni. Beliau tidak kemukakan walau satu dalil. Dalil yang salah terjemah pun tak ada. Dalil yang do'if pun tak ada, tak ada satu dalil pun yang beliau kemukakan ha, Ustaz, takkan Ustaz berdusta dalam bulan Ramadhan ni kot Kita ni tak sepatutnya berdusta, meskipun dalam rangka nak berjenawak kan ha, Dalam rangka nak berjenaka kan, dan kita ni tak sepatutnya berdusta Baik dalam bulan Ramadhan, ataupun di luar Ramadhan Sekarang ni Ustaz terang-terang sebut, telah pun Saya telah tulis, okay, telah saya tulis Uh, perkara yang telah saya tulis sudah didasarkan dalil. Mana ada dalil ustaz? Tak ada pun. Okey. Poin kedua, pandangan ulama dalam isu tersebut. Ustaz sebut ulama siapa? Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari bahawa boleh mengkhususkan. Ustaz, ustaz tonton tak video saya tu. Saya telah buktikan bahawa ustaz tidak amanah. Tidak amanah ni perkataan yang paling baik. Ustaz tidak amanah dalam menukil kata-kata Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Al-Hafiz Ibn Hajar merujuk pada mengkhususkan hari untuk melakukan amal soleh. Bukan untuk melakukan ibadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Saya telah baca para penonton. Tadi berapa view? Yang ribu tu telah pun sama-sama semak. Sebab saya bila baca, saya tak ada baca seorang-seorang. Orang pun tak tahu baca betul ke tak, baca betul ke tak. Tak, saya tunjuk sekali. Tangkap layar tu supaya semua boleh baca kalau yang tak faham bahasa Arab dia boleh tanya kawan dia ni betul tak kapten ni baca semua orang nampak bahawa ustaz telah tidak amanah dalam menyebut nama Ibnu Hajar al-Asqalani apa yang ustaz ulang lagi di sini ni ustaz nak menegakkan benang yang basah ke okey jadi yang dikatakan oleh Ibnu Hajar al-Asqalani ialah amal soleh seperti katakanlah seseorang tu hari ni saya buat video hari Ahad jadi hari Ahad saya free mungkin seseorang itu Isnin hingga Jumaat dia kerja Uh, Sabtu dia rehat, Ahad dia free, dia nak uh, sendiri menawarkan diri untuk vacuum surau kat rumah dia, kat kawasan perumahan dia kan. Jadi dia sendiri telah mengkhususkan setiap hari Ahad untuk membersihkan surau dia secara peribadi. Secara dia sendiri yang menawarkan diri. Itu yang dimasukkan oleh Ibn Hajar yang ini mengkhususkan satu hari untuk amal soleh. Beliau yang ini Ibn Hajar al-Azqalah tidak maksudkan mengkhususkan sesuatu ibadah. Baik itu yang pertama. Yang kedua katakanlah yang dimasukkan ialah mengkhususkan ibadah. Of course, sudah tentu sudah terlebih-lebih tentu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang boleh mengkhususkan sesuatu ibadah mengikut sesuatu hari atau sesuatu masa atau sesuatu peristiwa kerana baginda adalah seorang rasul yang menerima wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Baginda mengkhususkan hari Jumaat untuk kita banyak berselawat. Baginda mengkhususkan hari Jumaat untuk kita baca surah Al-Kahf. Baginda mengkhususkan di penghujung waktu asar, hari Jumaat sebagai salah satu masa yang dimakmulkan doa. Baginda mengkhususkan hari Isnin dan Khamis untuk kita berpuasa sunat. Dan macam-macam lagi. Of course, sudah tentu. He is the prophet. He can do it. Apakah anda merasa anda ni seperti seorang rasul sehingga boleh mengkhususkan amalan-amalan Maaf, mengkhususkan ibadah-ibadah pada masa tertentu dengan lafaz tertentu dengan uh, tatacara tertentu apakah anda merasakan anda ini seorang rasul of course tidak kan jadi uh, pandangan ulama itu, ini bukan ya hanya yang tidak setuju itu adalah pandangan mereka tak ini bukan sekadar setuju tak setuju ini adalah nukilan yang tidak amanah daripada ulama sebab ustaz bagi rujukan dalam posting tu saya telah menunjukkan rujukan di jilid yang sama, muka surat yang sama. Sebiji-sebiji we are referring to a common reference. Saya bukan buka kitab lain ke apa. We are referring to the common uh, to the same book, to the same uh, volume, jilid, to the same page. We are talking exactly the same ya. Yeah? Jadi ini bukan sekadar setuju tak setuju, tetapi ustaz telah tidak amanah dalam menukil kata-kata ulama dan telah pun memberikan satu kaedah, satu kefahaman terhadap kata-kata ulama yang salah sebab kita maklum bukan sekadar dalil yang sahih tetapi kefahaman yang sahih daripada dalil tersebut kefahaman yang sahih daripada kata-kata ulama jadi ustaz telah pun uh, tidak melakukan kedua-dua perkara itu ya jadi poin kedua pun kantoi ya. hai. okey poin yang ketiga ustaz tulis ya sekiranya saya respon maka ia akan menjawab semula Kebanyakannya cuba menunjukkan ia benar dengan memperpanjangkan jawapan sehingga hampir satu jam yang pasti melelahkan pendengarnya. Masyarakat awam menyimpulkan ia benar kerana jawapannya berjela-jela. Okey Ustaz, Ustaz Dr. Luqman. Okey, Ustaz sebut kebanyakan, most of it. Betul ke kebanyakan daripada video saya itu hampir satu jam? ke Ustaz berdusta lagi? Ke Ustaz referring to somebody else? Somebody else tu siapa? Saya rasa tak ada sebab yang pilot yang buat video tu. Hampir hari-hari upload video tu, saya rasa saya seorang je. Ya Kau Ustaz? Ha, okay. Jadi, betul ke saya yang kebanyakan video saya hampir satu jam? Ha, okay. Kalau ada video yang satu jam pun, memang ada. Yang dua jam pun ada. Apakah satu jam tu saya cerita perkara-perkara lara, saya hidup pusing-pusing tak ke manakah. Atau satu jam itu dipenuhi dengan aa, dalil, dengan hujah, dengan kaedah-kaedah agama, dengan cara pemahaman yang betul dan penjelasan-penjelasan ilmiah. Ustaz, tonton tak video saya sebenarnya? Ke Ustaz memberi komen tanpa menonton mana-mana video? Okey. Baik, jadi video saya memang ada yang satu jam, yang satu jam lebih pun ada. Tetapi alhamdulillah saya memenuhinya, bukan dengan cerita-cerita kosong, bukan dengan perkara-perkara lagoh, tetapi alhamdulillah dengan fakta-fakta ilmiah, dalil-dalil agama, nukilan para ulama, penjelasan tentang kaedah kefahamannya dan pelbagai yang lagi. Ya. Alhamdulillah, bahkan ada orang yang memberi komen. Kapten buat video tu masuklah sikit lawak jenaka, serius saja awal sampai habis. Okey, serius. So ini buat lawak sikitlah. Okey, baik. Yang pasti melelahkan pendengarnya. Uh, siapa yang lelah sebenarnya ustaz? Saya tengok okey, sebab bagi para pendengar, mereka tahu saya ni cakap dalam kadar at a slow pace supaya semua lapisan dapat faham. Bagi yang jenis uh, mereka ni Pentium 9 ke kan? mereka boleh adjust playback speed supaya laju sikit. Sebab saya cakap pelan, satu, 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 supaya semua dapat faham. Dalam bidang kiraat disebut tartil kot. Betul tak Ustaz? Okay? Tapi bagi sebahagian penonton, mereka boleh adjust playback speed. Ustaz tahu ke YouTube ni boleh adjust playback speed? Boleh adjust kan 1.25, 1.5, 1.75, 1.75. Okey, sebahagian lagi pula, mereka tak adalah tonton. Katakanlah ada video saya sejam. Mereka tak adalah tonton sejam tu straight. Mereka tonton dah setengah jam tu, okey tak apa. Nanti later masa lunch break, dia akan dengar lagi. Sebab feedback yang saya dengar daripada, yang saya dapat daripada penonton, sebahagiannya tonton bila mereka sedang memandu pergi kerja. Okey, dah sampai tempat kerja, okey stop kejap. Nanti waktu rehat lunch, dia akan dengar lagi. Atau ada yang start masa lunch tengah, Masa tengah drive balik setengah. Jadi mereka bahagi-bahagikan. Tapi tak ada yang melelahkan pun. Okay. Sebab ini ni kita kata masing-masing boleh mendengar pada kelapangannya. Dan inilah keindahan YouTube. Masing-masing boleh pilih dengar video mana dia nak dengar. Dia boleh adjust dengan kelajuan mana dia nak dengar. Kalau dia tak faham, dia boleh uh, repeat balik. Uh, Screen tu tekan belah kiri. Tuk, tuk, tuk. Uh, dua kali tekan, 10 saat. Tiga kali tekan, 20 saat. Kita boleh repeat balik apa yang dia tak faham. Dan kalau tak cukup masa tak apa. Dengar 20 minit dulu ke, dengar setengah dulu, dengan setengah kemudian. Inilah indiahnya YouTube. Sebab tu saya fokus memberi kuliah mem melalui YouTube. Okey. Masyarakat awam menyimpulkan ia benar kerana jawapannya berjela-jela. Ustaz, ustaz. Jangan memandang rendah kepada masyarakat awam. Jangan menghina masyarakat awam. Mereka ini awam betul ke awam mereka ini adalah orang-orang yang menggunakan akal yang Allah Subhanahu taala kurniakan kepada mereka untuk menganalisa dalil dan hujah mereka ini tidaklah menyangka ataupun menganggap sesuatu video itu benar semata-mata kerana jawapan yang berjela-jela tetapi mereka menganalisa ustaz kalau ustaz bagi hujah bagi dalil mereka pun akan analisa dan mereka akan kata ustaz betul ah saya salah ataupun orang ini salah Jangan berburuk sangka. Ini satu sikap yang sangat-sangat buruk yang ada pada sebahagian agamawan. Mereka menyangka sebab mereka ni duduk dalam bidang agama, orang yang bukan bidang agama jangan bincang bab agama, mereka ni tak faham bab agama dan mereka akan menyimpul sesuatu perkara itu benar kerana video ataupun jawapan yang berjela-jela. Ini adalah satu sikap negatif yang saya nasihatkan pada Ustaz Dr. Luqman agar meninggalkannya. Jangan buruk sangka, jangan merendah-rendahkan orang awam. Boleh jadi orang awam itu lebih faham daripada anda, lebih arif daripada anda. Sebab apabila Allah Subhanahu taala inginkan kebaikan kepada seseorang, Allah akan menggunakan dia kefahkihan dalam agama. Dan ini Allah berikan, Allah kurniakan kepada sesiapa yang Allah kehendaki. Tak semestinya apabila seseorang itu duduk dalam bidang agama, dalam jurusan agama, dengan biodata yang sampai 2-3 page kalau saya nak tangkap, tangkap lah ya, dia itu seorang yang faqih dalam agama. Mungkin dia ada banyak kelulusan, tetapi Allah tidak mengurniakan kefah, kefakihan kepadanya ya. Baik. Jadi poin ketiga pun kantoi. Poin keempat. Pengkritik boleh jadi ingin menumpang tuah kerana ramai pembaca mengatakan ia tidak punya otoriti untuk mengulas tentang perkara agama. Jadi dengan membalas semula seolah-olah memberi kredit kepadanya. Yang ini yang saya faham yang Ustaz Dr Lukman cuba sampaikan ialah kalau dia kalau beliau reply ha, nanti macam bagi kredit kepada saya pula. Macam ni dia, dia dia layan saya lah. Hmm tapi bukan ustaz sampai dua reply ke posting yang pertama yang tadi saya telah ulas dan sekarang ni posting kedua walaupun ustaz tak sebut nama tapi macam saya katalah ustaz tak sebut nama secara spesifik tapi bila saya kaji-kaji kaji, -kaji, uh, kaji okey scroll your facebook nampaknya ustaz tak adalah sedang bincang dengan siapa-siapa dan orang-orang lain yang baca pun tahu what is happening actually so ustaz kata kalau reply nanti imam menumpang tuahlah apa semua itu kan memberi kredit lah. Tapi ustaz sampai dua dua posting balas tu. Kat posting pertama yang saya kata tadi. Ustaz telah mengkritik diri sendiri. Posting kedua sebagai damage control kat atas posting pertama. Tapi damage control pun setakat yang kita tengok poin-poin satu, dua, tiga, yang keempat ni pun macam... Uh, it worsens the damage. Dia memburukkan lagi uh, suasana. <laughs> Baik, tak apa. Poin yang kelima. ah uh, Ustaz menulis... Ustaz Dr. Luqman menulis cukuplah dengan pandangan ulama' yang telah saya tuliskan tentang dosa dan maksiat kerana memberi fatwa dalam kurungan pandangan agama sedangkan dia bukan ahlinya dalam kurungan bukan kepakarannya. Sekali lagi yang ini kena kepada Ustaz Dr. Luqman sebab Ustaz Dr. Luqman sendiri bukanlah ahlinya, bukanlah kepakarannya. Apakah keahlian Ustaz Dr. Luqman? Apakah kepakaran Ustaz Dr. Luqman? Hafazan, kiraat, taranu. Kita sedang bincang bahawa apa? Antara sunnah dan bida'ah. Amalan solat terawih di Malaysia. Kaifiat solat terawih di Malaysia. Itu yang kita sedang bincang. Dan kita sedang bincang bukan bilangan rakaat. Kita bukan bincang dari sudut... Uh, okay. uh, bilangan rakaat selalu orang bincang bilangan rakaat. Baru-baru ni pun ada perbincangan tentang imam baca laju ke pendek. Nak khatam Al-Quran sehari. Eh bukan. Nak kata Al-Quran dalam sebulan ke tidak kan? Kita sedang bincang tentang sunnah atau bida'ahnya. Amalan selawat di antara solat-solat tarawih bukan selawat biasa-biasa bukan seseorang orang itu masing-masing duduk berzikir sendiri-sendiri tetapi dengan amalan selawat yang telah ditentukan kaifiatnya yang telah ditentukan lafaznya yang telah ditentukan cara bacaannya itu yang sedang kita bincang di mana ustaz sendiri bukan ahlinya jadi eh, dosa dan maksiat ni kena kat siapa ya Okey, baik. Ha, nanti video saya ni sejam pula. Okey, saya cuba habiskan dalam masa 30 minit, ya. Baik, ha, demikianlah beberapa uh, ulasan saya terhadap uh, apa yang dikemukakan oleh ustaz, ya. Sebab, itulah macam yang poin kelima ni. Uh, kepakaran ustaz ialah hafazan, kiraat, taranum. Sunnah dan bida'ah, bukan. Hadis, daripada poin nombor satu tadi, confirm, bukan. Okey, confirm, bukan. Bahasa Arab ni, saya pun tak pasti. Ustaz baca tak Fatul Bari tu? Ustaz baca tak Fatul Bari? Jilid dan muka surat yang Ustaz sendiri sebut. Kan? Sebab macam... Sebab terjemahan hadis tadi pun salah. Fatul Bari tu pun Ibn Hajar cakap lain, Ustaz cakap lain. Haa... Uh, kita okay, tak apalah. Okay. Baik, demikianlah ulasan riak saya. Nampaknya Ustaz Kantoi semua lima poin yang Ustaz kemukakan dalam posting kedua yang merupakan damage control ke atas posting yang pertama. Baiklah, uh, saya akhiri dengan sedikit pesanan kepada para penonton khasnya mereka yang lazim mengkritik saya sebagai tiada pendidikan agama, tiada guru, tidak bertalaki, tiada sijil. Sekarang ni tengok orang yang ada semua-semua tu. Tetapi macam manakah uh, tulisannya? Macam manakah responnya? Adakah di sana terdapat kematangan? Adakah di sana terdapat ketepatan? Hadis pun boleh salah terjemah. Macam mana tu? Kan? Kemudian nak kritik uh, peribadi saya sebagai pilot, sebagai takde ni bukanlah kepakaran, bukan ahli tapi tengok-tengok kena balik kepada kan jadi moga-moga kita ini mengambil agama daripada orang yang amanah okey orang yang amanah orang yang jujur dan kita kata dapat pembuktiannya sekali sebab bila saya buat video react saya bukti sekali-sekali dengan hadis tadi pun saya tunjukkan teks hadisnya tu kalau yang tak boleh baca bahasa Arab tunjuk itu kepada mana-mana kawan yang faham tengok terjemahan tu dah bandingkan dengan terjemahan ustaz macam mana ya yeah? baik Uh, saya akhiri video ini dengan pesanan kepada para penonton semua agar uh, sentiasa menjaga adab dan akhlak dalam semua aspek termasuklah apabila menulis komen kepada video-video react saya ya ataupun mana-mana komen lah. Kita ingat hadis yang sama-sama kita baca tadi, kalau kita nak syurga, kita nak rumah dalam syurga, di tempat yang tertinggi dalam syurga apakah itu? akhlak yang baik, akhlak yang indah. Jadi meskipun kita berbeza pandangan, meskipun saya ada mengkritik secara laser, tetapi ayuh kita semua mempamerkan akhlak yang mulia. Moga-moga dengan itu kita dapat memperolehi rumah di lokasi tertinggi dalam syurga insyaAllah. Baiklah. Okey. Nanti, nanti sejam pula kan? Okey. Baik. Saya tutupi dengan subhanakallahumma wabihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.